to practice chapter. Okay, today we will be doing a form two practice chapter, which is algebraic formula. Okay, algebraic formula. Now, algebraic formula untuk siapa-siapa yang tak tahu, ini kita panggil dalam BM formula algebra. Now, kenapa cikgu nak menekankan tentang konsep formula algebra? or algebraic formula in english this is because masa kita belajar di tingkatan 2 itulah asas matematik yang pertama yang kita tahu berkaitan dengan algebra okey algebra tetapi apabila kita pergi ke tingkatan 3 dan tingkatan 4 eh, sorry tingkatan 4 dan tingkatan 5 selepas ini kebanyakan murid-murid apa yang akan berlaku dia mudah lupa konsep-konsep algebra. So di sini cikgu nak cuba tekankan sedikit berkaitan dengan konsep ataupun formula algebra. Mari kita lihat beberapa contoh. Okay, let's look at a few examples of questions regarding algebraic formula ataupun algebra formula algebra. Okey, saya rasa semua dah boleh lihat kan dekat sini. Dapat lihat tak? Masih dah screen. User can see. Sangita and Cindy, are you all able to see? Can see. Can lah. Okay. Good. So, first question. Given m square plus 7 equals to k. Okay. Express n in terms of k. Di sini apa yang soalan ini minta adalah kita kena nyatakan hubungan antara m dan k dalam bentuk k di mana k uh, di mana m menjadi subjek. Okey, sekarang ni in your question you have m square plus 7 equals to k. So how do you do this? There is a solution here that I've already shown you. Kita bermula dengan langkah di mana we have to write out the expression. Okay, write out the expression. M square tambah 7 bersamaan dengan K. Di mana soalan ini menyatakan bahawa, cikgu akan zoom sedikit sekejap ya. Okay. Dah terlebih zoom sekejap. Okay. So, kalau kita melihat soalan ini, Soalan meminta kita menggunakan M sebagai subjek. Okay, when I say M is the subject, means your whole equation must be equivalent to M. Okay, so how do we do it? First, write down the equation where you have M square plus 7 equals to K, as you can see on the screen here. Kemudian, kita pindahkan semua nombor ataupun pemboleh ubah. We we take the the unknowns and the numbers that are not wanted on the side of the subject. Di sini, subjek kita adalah M. Benda-benda yang bukan M ataupun objek-objek yang bukan M, kita akan gerakkan ataupun pindahkan. Okay, apabila kita pindahkan, kita akan lihat di sini kita sekarang ter- kita apa? Kita ada, kita terdapat satu saja objek ataupun subjek. Objek dan subjek kita, the subject that we want is M. So, we only leave M here. The others, we move to the other side. So, positive 7 or plus 7, we move it to the right hand side. It becomes minus 7. Now, here kita ada M kuasa 2 ataupun M square. M square bersamaan dengan K tolak 7 macam mana untuk dapatkan hanya m di sini maka kita kena gerakkan nilai kuasa itu ke bahagian kanan so bila kita gerakkan ke bahagian kanan nilai kuasa tadi nilai kuasa 2 yang ada pada belah kiri tadi bila kita gerakkan dia kita akan dapat punca kuasa 2 Okay, operasi yang sebenarnya adalah kita se apa yang kita uh, sebenarnya tengah melakukan adalah kita tengah mengeluarkan semua objek yang ada pada bahagian kiri. So untuk keluarkan positif tujuh, kita kena tolak tujuh di bahagian kanan dan di bahagian kiri pun kita kena tolak tujuh. Maka kalau kita tolak tujuh di bahagian kanan, ini akan menjadi kosong. Dan kalau kita menolak tujuh di bahagian kiri, kita akan dapat ekspresi seperti ini. K tolak tujuh perumpamaan dia akan menjadi K tolak 7. Boleh faham setakat ni? Can you all follow up to here? Any questions? Okay. Can eh? Lepas kita tolak 7, ok, 7 di bahagian kanan sudah hilang. 7 yang kita tolak di bahagian kiri sekarang menjadi K tolak 7. Ok, so dua bahagian ya. Eh? Satu kita telah keluarkan 7 di bahagian kiri dengan menolak 7. Maka bahagian kanan pun kita kena tolak tujuh. Kemudian, kalau kita singkirkan kuasa dua di sini, kalau kita nak singkirkan kuasa dua di sini, cara untuk menolak atau sorry, cara untuk menyingkirkan kuasa dua ini adalah dengan meletakkan punca kuasa dua. So, kalau kita letak punca kuasa dua di belah kiri, belah kanan pun kita kena letak punca kuasa dua dua. Maka punca kuasa dua di belah kiri akan menyebabkan uh, nilai kuasa ini hilang. Punca kuasa sejak cikgu tunjukkan di sini ya. Okey, cikgu tunjuk macam mana mana. Oh. Jikalau kita singkirkan, okey, jikalau kita singkirkan punca kuasa kita, okey, sebagai contoh cikgu tunjuk di sini. Okey, cara untuk melakukan ataupun menyelesaikan masalah ini kita mulakan dengan m kuasa 2 tambah 7 semua nampak ya screen camera cikgu okey semua nampak ya screen camera tu uh, cikgu m kuasa 2 tambah 7 bersamaan dengan k tadi cikgu kata kalau kita nak jadikan m subjek dia kita kena mulakan dengan langkah-langkah penyingkiran pada belah kanan di sini kalau cikgu nak keluarkan tujuh, cikgu tolak tujuh di bahagian kiri. Maka di bahagian kanan pun cikgu kena tolak tujuh. Tujuh tolak tujuh di sini akan hilang. Sini kita akan maintain dia. M square ataupun M kuasa dua sama dengan K tolak tujuh. Kalau kita nak singkirkan kuasa dua di sini, kita tak punca kuasa M kuasa dua sama dengan punca kuasa K tolak 7. Apa yang kita buat di belah kanan ataupun yang di belah kiri, kita kena ikut sama pada belah kanan. Punca kuasa M kuasa 2 akan menjadikannya nilai M sahaja. Ini dengan nilai di sini boleh dipotong. So M bersamaan dengan punca kuasa K tolak 7. Boleh faham atau tidak? Boleh faham atau tidak? Boleh cikgu. Okey, Damia faham ya? Okey, so kita sambung dengan soalan kedua. Okey, tadi cikgu dah bagi contoh soalan pertama. Cikgu nak kamu semua cuba soalan kedua. Okey, dalam soalan kedua, They ask here, given 5KM bersamaan dengan MN MM tolak 2K. Express K in terms of M and N. Okay, maksudnya dia nak kita jadikan K subjeknya. Okay, we want to express K as the subject. So, di sini K kena menjadi subjek dalam bentuk M dan N. So, dekat sini susunkan dia balik jadikan k subjeknya macam soalan nombor 1. Okey, tadi soalan nombor 1 ada m dan k sahaja. Sekarang kita ada tiga jenis pemboleh ubah. Kita ada k, kita ada m dan kita ada n. Maka kita kena pastikan susunannya adalah betul dan k menjadi subjek. K becomes the subject. Make sure your arrangement is correct. K becomes the subject of this equation. Okay. K kenalah menjadi subjek persamaan ini. So, cikgu bagi masa 5 minit. Cuba soalan ini dan kita akan bincang dalam masa 5 minit. Cuba sekarang. Boleh? Boleh cuba tak? User can understand lah. Can follow so far user Sangita can follow can Okay Okay Ah uh, Damia boleh faham Damia Boleh siko Okay Ingat langkah pertama ya. Langkah pertama adalah langkah menulis semula persamaan or to rewrite the equation that is given. Okay, tulis balik persamaan yang diberi. Okay, rewrite the equation that they give you. Okey. Boleh kita bincang? Boleh kita bincang. Okey. So, how do we do this question? How do we do this question? Macam cikgu dah terangkan tadi, langkah pertama adalah menggunakan Okey, kita kena tulis semula. Okey, kita kena tulis semula persamaan yang diberi. So tulis dulu 5km bersamaan dengan MN tolak 2K. Dan apabila kita susunkan balik, okay, apabila kita susunkan balik, kita akan dapat ekspresi sebegini. Okay. 5km tambah 2K. Okay. Kenapa 2K cikgu gerakkan ke bahagian kiri? Okay. Kenapa kita gerakkan 2K ini ke bahagian kiri? Kerana Spesies yang sama ataupun pemboleh ubah yang sama seperti dalam soalan ini soalan telah pun meminta kita untuk pastikan persamaan ini ditulis merujuk kepada k okey pemboleh ubah yang menjadi subjek di sini adalah k maka semua yang mempunyai k semua tema ataupun objek yang mempunyai i pemboleh ubah k whichever expression sorry whichever term here has got k we put it together okay all those that have k we put it together so km dan 2k kita letakkan bersama mn MM kita biarkan di bahagian kanan bila kita dapat 5km tambah 2k apa yang kita boleh buat semua di sini sudah pun belajar pemfaktoran betul Have you all learned factorization? Factorization ataupun okay, pemfaktoran. Dah cikgu. Dah yeah? ya? Okay. So, kalau semua dah, di sini faktor yang sama adalah K. Maka kita boleh keluarkan K. Dan kurungannya akan mempunyai dua terma di mana K sudah pun dikeluarkan. So, K dikeluarkan daripada 5KM dan K dikeluarkan daripada 2 di sini. Maka jawapan kita akan menjadi 5M tambah 2 kurungan K. Sama dengan MN. MM. Boleh? Okey. K 5M tambah 2 sama dengan MN. MM. Tetapi boleh tak kita biarkan persamaan dia macam ni? Can we leave the expression like this or equation like this? Boleh tak? Namiah, boleh tak kita biarkan jawapan akhir macam ni? Tak boleh. Tak boleh. Apa yang perlu kita lakukan? What do we have to do? Okay. 5M tambah 2 di sini. Okay, rujuk balik kepada screen camera cikgu. Cikgu nak tunjukkan uh, langkah kerja dia. Eh. Sekejap. Okay. Boleh nampak? So di sini, saya akan tunjukkan ya. Kita ada 5K. Sorry, 5K dalam kurungan 5M tambah 2 sama dengan MN. Okay. So, kita hanya nak, eh sorry bukan 5K, K saja. Okay, kita hanya nak nilai K sebagai subjek. Maka kita biarkan K di sini. K okay, bersamaan dengan MN. Kalau sini darab, kalau kita nak buang 5M tambah 2 ni, kita biasanya akan bahagi dengan 5M tambah 2. Dekat sini pun kita bahagi dengan 5M tambah 2. So, yang tinggal adalah 5M tambah 2. Shortcut Okey, langkah pintasnya adalah biasanya kalau ada nilai sebegini, kita gerakkan ke bawah sahaja. Itu shortcut punya understanding lah. Okey, kalau nak tahu cara nak buat shortcut, ini caranya. Boleh? Boleh? Boleh faham tak? Boleh, Sir. Sanggita faham. Cindy, User Damia faham user uh, ya, uh, Boleh ya Okey bagus kalau faham kita sambung Dengan soalan yang seterusnya Okey soalan yang Okey cuba soalan ketiga Di sini Cuba soalan ketiga Diberi 2K tolak M Bahagi 2N sama dengan M. So, given 2K minus M over 2N equals to M. Express M in terms of K and N. Okay, di sini dia suruh puraikan M dalam K dan N. So, kita kena jadikan siapa subjeknya? Siapa yang akan menjadi subjek di sini? M, K atau N? Siapa yang menjadi subjek? User, which is the subject now? Which is the new subject? Here. Yeah. No, M. Yes, correct. Okay, the answer is M. You have to make M the subject. Okay, do it now. I give you five minutes. Yes, very good, Sangita. M is the subject. cuba soalan ini, cikgu akan bincang dalam masa 5 minit. Okay. Boleh kita bincang soalan ketiga. Can we discuss the third question? Okay. Boleh, Cikgu. Si Boleh. Okay. So, dalam soalan enam. Okey. Okay. Dalam soalan tadi, Cikgu dah kata langkah pertama tulis balik ekspresi ataupun perumpamaan yang telah diberi. 2K tolak M per 2N sama dengan M. Okey, ini langkah pertama. Kemudian dalam soalan ini, dia meminta kita menjadikan M subjeknya. Okey, jadikan M subjeknya. So, untuk menjadikan M subjek, kita kena pastikan bahawa semua nilai-nilai ataupun per, uh, Dekat sini pemboleh ubah yang mempunyai nilai M Kita golongkan sekali Okay, so M yang ada di sini Okay, kita gerakkan Cikgu akan tunjuk cara nak buat soalan ini Pasang kamera Sekejap. Okay, cikgu akan tunjuk cara untuk menyelesaikan masalah ini Sekejap ya cukup kertas dah. Okey. Okey. Kamu nampak Okey, dalam soalan ini kalau kita lihat soalan memberi kita 2k tolak m per 2n sama dengan m. Boleh? M di sini dan M di sini kita golongkan dia sekali. So kita akan dapat negatif M per 2N. Okey. Tolak M sama dengan negatif 2K. 2K cikgu bawa pergi sini. M cikgu bawa pergi ke belah kiri. 2K ke kanan. M ke kiri. So kita dapat macam ni. Boleh? Okey. Cikgu tak nak buat soalan ini menggunakan negatif. Maka apa yang kita buat dulu, kita darabkan dengan negatif satu. So, kalau kiri kita darab dengan negatif satu, kanan pun kita kena darabkan dengan negatif satu. So, semua ni kita darabkan dengan negatif satu. Dekat sini pun sama. Darabkan dengan negatif satu. So, apa yang kita dapat adalah M per 2N tambah M sama dengan 2K. Boleh? Okey, M per 2N tambah M sama dengan 2K. So, cara untuk buat soalan ni, kita faktorkan. Kita faktorkan nilai M. So, M yang ada di sini, apa cikgu dah buat? Cikgu akan samakan. Okay, cikgu akan samakan nilai pembahagi dia. Okey, so dekat sini. M tambah M per 2M. So, tahu tak cara untuk buat ni? Siapa yang tak tahu macam mana untuk dapatkan yang ni? Ada tak siapa-siapa yang tak tahu nak dapatkan ekspresi macam ni? Uh, cikgu, Ya? Yeah? Uh, saya tak tahu. Tak tahu eh? Okay. Yang nak cikgu M tambah 2 NM tu. Hmm. Okay. M tambah 2 NM per 2 N. Okay, dia macam ni. Hmm. Kalau cikgu asingkan dia. M per 2N tambah M sama dengan 2K. Okey. Sepatutnya M dekat sini dan M dekat sini kita boleh selesaikan bersama. So apa cikgu nak buat? Cikgu nak dapatkan nilai pembahagi yang sama. Okey, dapatkan nilai pembahagi yang sama. So dekat sini nilai pembahagi dia berapa? M per 2N. Okay. Kalau cikgu nak, kalau cikgu nak cancel kan nilai 2N dekat sini, cara untuk buatnya cikgu kena darabkan semua dengan 2N. Betul tak, Damia? Betul. So, kalau darab 2N dekat sini, dia cancel terus. Cikgu akan dapat M tambah 2MN sama dengan 2K bahagi darab dengan 2n. Betul? Betul? Betul. Takat ni boleh faham eh? Okay. Sebab cikgu tak nak ada 2n dekat sini bersamaan dengan k, cikgu akan bawa dia ke bawah. So kita akan dapat m tambah sebenarnya yang ni kita bahagikan dengan 2n. So kalau bahagi dekat 2n, dekat sini, kita dekat sini pun bahagi dengan 2n. So 2N, 2N dah boleh cancel. Tinggal 2K. Dekat sini M tambah 2MN per 2N sama dengan 2K. Boleh? Sekarang faham tak Mia? Faham cikgu. Okay. Apabila kita dapat sampai sini. Dekat sini pun kita dah dapat sampai 2K. Sekarang subjek kita M betul tak? So M kita keluarkan. Dekat sini ada satu. Tambah 2N. Alamak. Ini dah habis. Okey. M. 1 tambah 2N sama dengan 2K. Bahagi 2N. Boleh? Okey. Okey. Lepas kita dah buat macam ni, sekarang kita gerakkan dia balik. So, kita gerakkan yang ni ke atas. So, M, 1 tambah 2N sama dengan 2K darab 2N. M sama dengan 2K darab 2N. 2K darab 2N. Nilai yang ada dekat atas ni, kita turunkan dekat bawah. Satu tambah dua N. Dua K darab dua N kita dapat empat K N. Bahagi satu tambah dua N. Boleh? So ini jalan penyelesaiannya. Cikgu ulang balik eh. Kita mulakan dengan langkah ini. Okay. Kita mulakan dengan langkah ini. Okay. Langkah ni kalau tak faham tak apa. Apa yang kita kena buat dulu, kita kena golongkan nilai M sekali. Okay, so M yang ada M ni kita letak pada belah yang sama. The ones that got the M, we put together. Okay, we put all together. 2K ni, cikgu dah gerakkan. Kita gerakkan ke bahagian kanan. Kalau kita tak nak, yes, this the starting. Starting user. You bring M over here, you bring K over here. M kalau kita gerakkan, positif M gerak ke bahagian kiri, kita akan dapat negative M. 2K gerak ke bahagian kanan, kita dapat negative 2K. Can user? Positive bring here negative, positive bring here negative. I just change position. Can? Okay, now. Because all this is in negative. Sebab semua ni dalam bentuk negatif. Cikgu tak nak buat dalam bentuk negatif. Cikgu daratkan dengan negatif 1 untuk pastikan kita dapat nilai positif. So, positif M per 2N tambah M sama dengan 2K. Positif, positif. Darab negatif 1, darab negatif 1. Boleh? Can understand user? Now, Lepas kita dah dapat macam ni, dan ikut langkah yang cikgu dah tunjukkan tadi. Kita tak nak ada nilai pembahagi. So, darabkan dengan 2N. Setiap nilai yang ada dekat sini, sebab di sini ada 2N betul tak? M bahagi 2N tambah M sama dengan 2K. Hanya nilai yang di sini sahaja ada nilai pembahagi. So, cikgu tak nak nilai pembahagi. Untuk menyingkirkan nilai pembahagi di sini, kita darabkan dengan nilai 2N. Okay, bila kita darabkan nilai yang sama, nilai ini akan hilang selepas dibahagikan. Tetapi kita tak boleh darabkan untuk satu terma sahaja. Kita kena buat untuk semua. Kalau kita darabkan 2N, kita kena darabkan 2N di belak tepi juga. Di sini dan di bahagian kanan. Bila kita darabkan semua, kita akan dapat M tambah 2MN sama dengan 2K darab 2N seperti ini. Kemudiannya, bila kita ada 2N di sini, cikgu nak bahagikan dengan 2N sebab cikgu nak tinggalkan K sahaja di sini. Okay, so kita bahagi 2N di sini, kita bahagi 2N di sini juga. Okay, so tinggal 2, actually sampai sini pun kita boleh buat. Okay, cikgu tunjuk alternatif ya. Ini langkah alternatif. So M tambah 2MN. Ini shortcut lah. Sama dengan 2K darab 2N. So di sini kita akan dapat. Sorry 2MN. Di sini kita akan dapat 4KN. So M tambah 2MN sama dengan 4KN. Kita faktorkan yang ni. Tinggal M 1 tambah 2N sama dengan 4KN kita turunkan yang ni. So M bersamaan dengan 4KN bahagi dengan 1 tambah 2N. Jawapan yang sama juga. Boleh? Okey. Faham sampai sini? Damia boleh ikut Damia? Boleh cikgu. Okey. Kita sambung soalan keempat. Okey kita ada masa lagi. Kita buat soalan keempat. Cuba soalan empat. Okey, yang ni dia minta t sebagai subjek. Okey, dia minta t sebagai subjek. Ya. Yeah, yeah. I see user saying I don't know how to move. Okay. Damia boleh buat Damia. Cindy got problem Cindy can do. Sangita. Saya betul tak boleh buat cikgu. Tak boleh buat ya. Tak nak gerak macam mana. Tak tahu macam mana nak gerak. Okay tak apa. Uh, siapa lagi yang kat sini tak tahu macam mana nak gerak. Oh, Sangita, so don't know. Huh? Eh? Okay, now tolong rujuk kepada screen camera cikgu. Cikgu akan tunjukkan sekarang macam mana nak buat. Okey, screen camera cikgu. Okey. Okey. Soalan di sini diberikan 4m bahagi dengan punca kuasa du t tolak m, betul? Eh sorry, t tolak k. T tolak k. Okey, t tolak k di mana diberi persamaan 3H bersama, 3H bahagi M. Okey, sama dengan 3H bagi M. So, di sini soalan meminta kita untuk cari nilai T. Apa cikgu akan buat dulu? Cikgu akan keluarkan Okey, boleh tak cikgu buat macam ni? Boleh tak cikgu buat macam ni? Yang ada di sini, boleh tak cikgu buat macam ni? I have moved the denominator. Nilai pembahagi di sini, cikgu gerakkan ke atas. Kan tadi dah cakap, dah cakap kalau kita nak singkirkan nilai pembahagi, kita cuma darabkan semula dengan nilai yang sama. So punca kuasa T tolak K, cikgu darabkan di sini dan cikgu darabkan di sini juga. Okay, so kalau cikgu nak singkirkan, ini dengan ini dah disingkirkan. So tinggal 4M. Di sini tak boleh nak singkir, so cikgu biarkan macam ni je, boleh? Okay, so yang ni cikgu tak kacau dulu ya. Cikgu nak selesaikan apa yang ada di sini dulu. So 4M M pergi ke atas kita dapat 4M kuasa 2 betul sama dengan punca kuasa T tolak K bahagi 3H ini kita darabkan ini kita bahagikan okey so kalau dekat sini kita darabkan dengan M kita darabkan dengan M M dengan M di sini akan potong M dekat sini kalau kita darab dengan M dia akan menjadi 4m kuasa 2. Okey. Kemudian 3h. Untuk dapat 3h, kita bahagikan 3h dekat sini. 3h dengan 3h dipotong. 3h dekat sini pula dibahagi tak ada apa-apa untuk dipotong, maka apa yang kita akan dapat adalah nilai seperti ini. Sampai sini faham atau tidak? boleh faham atau tidak? Okay. Damia faham, Damia? Faham. Ah uh, Sangita faham. Cindy faham Cindy? Okay bagus. User can understand user. User. Anna huh? okay. So. Apa yang tinggal adalah 4m kuasa 2 bahagi 3h sama dengan punca kuasa t tolak k. Cikgu akan mula gerakkan satu persatu. So, yang pertama cikgu nak gerakkan yang ni. Okay, kita gerakkan di sini. So 4m kuasa 2 bahagi 3h untuk bah untuk hilangkan punca kuasa, kita daratkan ni dengan kuasa dua. Yang ni yang ni potong. Dekat sini pun kita daratkan dengan kuasa dua. Okey. Boleh? So apa yang tinggal di sini? Okey. Apa yang tinggal dekat sini kita akan dapat empat M kuasa empat. Sorry. Empat M. Enam belas M kuasa empat bahagi dengan sembilan H kuasa dua. Boleh? Boleh? Boleh, Cikgu. Okay. Sebab kita dah User can see lah user now. Can see now. D square belongs to 4. Okay. Nilai kuasa 2 ni Kepunyaan 4, Kepunyaan M, Kepunyaan 3, Dan kepunyaan H. Maka kita akan dapat macam ni. Okay. So, 16 per 9 adalah berapa? Kita dapat. Boleh bagi 3 tak? Tak boleh. 16 per 9 bahagi. Okay, yang ni kita biarkan dulu. Kemudiannya, 16 M kuasa 4. 9 H kuasa 2 sama dengan T tolak K. Okay. So, rujuk kepada skrin di sini. Alamak, sorry. Sorry. Okay. Oh, cikgu buat salah tadi. Sorry, sorry, sorry. Cikgu ingatkan yang ni punca kuasa keseluruhan. Sepatutnya punca kuasa T saja. Okay, sekejap. Cikgu nak repeat balik. Eh. Cikgu ulang balik dia punya uh, jalan kerja dia. 4M bahagi punca kuasa T tolak K sama dengan 3H bahagi dengan M. Okay. So ini punca kuasa T saja, bukan untuk K ya. Sorry, cikgu tadi buat kesilapan. Okay. Cara untuk selesaikan yang ni, cikgu dah bagi tahu dah. Kita naikkan semua. Nampak M. Okay. Sama dengan 3H per M. T tolak So dekat sini 4M kuasa 2 bahagi 3H sama dengan punca kuasa T tolak K. 4M kuasa 2 bahagi 3H tambah K sama dengan punca kuasa T. So T sama dengan 4M kuasa 2 bahagi 3H tambah K keseluruhannya. Okey boleh boleh sih boh okey boleh ya so inilah cara untuk selesaikannya boleh ya user can understand user now Okay. So, kita buat uh, lagi satu soalan sekejap ya. Oh, sorry. Masa dah tinggal dua minit saja lagi. Okay. Tak apa. Kita berhenti di sini tetapi sebelum kita tamatkan kelas, saya ada dua pengumuman. Okey. Untuk a uh, okey, untuk kelas percuma, kelas tambahan ni. Okey. Uh, kita akan buat rakaman sekejap ya. Sebentar ya. Alamak, ada Okey, sekejap ya, cikgu nak nak bagi pengumuman sikit jangan tinggalkan dulu ada pengumuman. Okey. Okey.